Alang-alang dah beli kasut Mizuno Morelia DNA made in Japan, mahal ni kan. Kita kena jagalah kasut ni. So aku beli Morelia Shoe Keeper. Ni memang original Mizuno punya produk. So Shoe Keeper ni actually something korang insert kat dalam kasut korang bila korang tak pakai adalah untuk preserve rupa bentuk kasut itu sendirilah. Macam ni lah. Macam ni. Ada orang pakai spring, ada orang pakai jenis macam ni. Aku rasa lagi better pakai macam ni sebab kalau pakai yang spring tu dia akan tolak dia punya tapak tu ke atas lah. So aku baca not that good lah. So better pakai something yang macam ni lah. So this Morelia Shoe Keeper ni korang boleh adjust dia punya kepanjangan dia ikut kepada saiz kasut korang lah. Nampak ni ada L, M dengan S. S small, M medium, L large lah. So aku tak sure untuk kasut aku yang 26cm ni duduk dekat lubang yang mana satu. Tapi kalau korang nak adjust, just tarik keluar je ni. Adjust lah, mungkin dekat sini kan. Macam ni lah kan. And then just masukkan sekejap. Bagi aku adjust sekejap. Alright, aku dah adjust dah. So 26cm duduk dekat M tu lah. Aku adjust yang tu. So first korang adjust dulu tali kasut korang biar terbuka sikit opening dia. Then korang masukkan bahagian depan ni. Belakang ni buat macam ni. Okay, tolak sampai dia ke dalam. Okay, and then yang ni korang just tolak bawah bagi dia lock. There, that's it. Dah siap dah. Dah lock dah. So what happens is that kat depan ni dia akan plastik tadi dia akan menutup ruang kat bawah kasut ni. Macam ni aku cakap, dia ada kat bawah kasut ni lah. Okay, so dia akan preserve shape ni. Nampak bila aku tekan ni rasa keras lah kat sini kan. Kalau korang tak pakai apa-apa macam yang ni, dia lembek je lah kan. Tak ada apa-apa lah. Kalau korang dah letak shoe keeper ni, dia akan keras lah dekat sini. And dia akan support lah sampai ke belakang ni. Itu sahaja. Lepas tu pasang lah lagi satu dekat kasut yang sebelah. Ni just untuk nak jaga kasut je lah. Tak ada apa pun. Tak ada pun bagi extra performance ke apa. Tapi yelah, beli kasut mahal sayang-sayang, jagalah elok-elok.